Awak dah biasa kat Malaysia. Ini semalam baru dapat. Bukan saya lah. Dia dalam masa satu-satu masa tu, point tu dia simpan sampai setahun. Maknanya kalau yang setahun sudah punya kesalahan Captain Cook, dia pelayar dulu kan. Jadi apa ni, perjalanan kita ni sebenarnya premental ni setengah jam je. Kalau direct kan, dengan jam 40 minit dia dah. Tapi kita akan stop-stop. Kita lalu ikut kota slow. Ada siapa ni? Registered melalui apa ni? Melalui government lah. Melalui kita punya consulate office ni kan. Sungai ni dia mengalir. Muara. Tapi muara dia jauh juga kan. Dekat Fremantle muara dia. Tapi kadang dia air masin. Ni? Kan dah maghrib lah. Tapi awal kan 5.45 dah maghrib lah. Sikit kan. Ini dah makin kurang sejuk kan. Masuk bulan ini dah 5.45. Lama-lama esok pukul 6. Lepas tu pukul 7. Masuk bulan 12 besok. Balik lah pula kan. Sana pula masih sejuk. Dia buat haluan, tempat apa, jeti apa semua tu kan. Dia ambil sempena nama Queen Elizabeth. Elizabeth Queen ni. Queen dekat London, England. Sampai dekat depan Bell Tower tu. Potong lah sekali. Dia tebuk tu. Tiga tahun lebih tak projek. Tak siap lagi ni. Dia betul belum fully completed lah. Sebab aku kalau siap macam ada hotel, ada shopping mall kat situ. Sebab tu setiap pokok tu dia ada tulis nama dekat ada yang soldiers yang kill in action. Ada banyak dia yang bising-bising tu apa semua. Nanti jumpa, nanti saya tak tunjuk. Tapi dia orang ni dia macam tu je. Sebab government bagi duit. Bagi order dia lah. Dia dapat special apa ni, benefit. Dia suka duduk bawah pokok, duduk dalam tempat dia dengan geng-geng dia. Lamborghini. Ferrari. Yang depan tu nampak macam ada pulau kan. Itu Rottnest Island. Itu yang ferry tu, boat tadi pergi situ lah tu. Tapi dia akan keluar ikut apa ni, Fremantle punya port. Ni selalu dia orang Sunday, Saturday banyaklah lepak breakfast pagi-pagi kan. Kalau musim panas dia macam-macam ada aktiviti kat sini, exhibition ke apa ke. Ada nak berhenti ke apa ke, lalu je. Ada tunggu ambil gambar ke? Sejuk. Kita jalan je lah kan. Era ni nama salah seorang daripada atas tu pun nama Fremantle lah. Di mana? Atas tu nama dalam tubuh. Ada yang Fremantle ni person's name lah. Tapi tak tahu siapa dia kan. Kalau Sterling tu lah, memang one of the earliest settler tu lah. Dia masih bertenaga kan. Dan among one of them is my wife punya moyang. Berapa 60 orang, 60 lebih. Dan imagine yang orang yang paling yang pertama kena gantung siapa tau? Daripada Malaysia. Ada sebab dia bunuh kapten kapal dia. Tahun 1895 ke 96.
bubble. Ha. Lizard ni dah lama. Tak nenek gitu. Keluar. Dan prison ni, dia preserve bukan untuk kita, macam kita ni turis kan? Kita dia lah, kita raut sekejap. Kalau kasut, masalah dia sekarang ni, orang suka buat design titik tiga. Macam konon masuk mall have dress modestly lah benda. In the end ada juga pakai sosok pendek tu tak boleh tak. Tak ada lah, dia orang dah tak ni lah, dia orang dah tak pendek. Dia orang dah freestyle. Baik, United Emirates tak berapa kan sangat. Kalau Arab Saudi ya mungkin. Ini dia punya city center dia sini lah. Town Hall apa semua. Experimental city center. Dia punya church pun macam gereja. Ni orang apa tu ni? Aubergine ni kat pokok ni. Mana Datuk? Dia? Kat pokok ni. Pokok mana? Belah mana? Pokok ni. Ah, tu dia. Ah, tu bawah pokok tu. Tu dia tu. Kenapa dia orang macam tu? Kesian ni. Oh, tu kan? Dia mabuk. Selekeh. Taklah, takkan. Kita guna rekat pun takut lah. Kalau kita orang... Tapi dia tak kacau orang. Dia tak kacau orang. Ah, dia... Kita dia bising-bising pun sama-sama dia je. Tak betul kan? Oh, itu orang asli tu? Dia ingat kalau macam tu kan? Nah, itu makan dekat area bodoh. Siap datang bawa barang panjang. Kita orang dah tak duit. Tapi dia tak kacau orang. Dia duduk badan gitu. Lepak-lepak apa semua sini. Tapi macam city lah. Macam dekat ni. Orang tak betul bawa barang ke. Memang letak atas meja. Kalau agak dah cabut. Tak ramai-ramai. Maksud tu public area kan. Gerai padan dengan toke, kedai, pendiam. Macam kita macam sebesar-besar. Dah makan tadi. Kalau tawakal lah doa banyak. Tapi dia tak kacau. Dia letak situ. Lepas tu dia sembang seorang-seorang dia. Tapi nak... Dia macam tu lah, suka duduk bawah pokok. Tapi kalau seorang okey. Kalau dua, tiga orang putih, bising. Dia kecoh kan? Kalau dia buat apa-apa, bukan macam siapa-apa pun. Dia mental. Dia tak ada kecoh apa, dia bising. Tak tahu nak apa. Kata orang puan apa. Kata orang besar, dia parang dia ni. Dia nak attract orang apa tu, buat dia attract dia. Ini lebih kurang macam E-shaped market. Itu yang stadium tadi, dia oval. Dia padang dia oval. Ni untuk baseball kan? Bukan baseball, dia Australian rule football ni. Laga. Dia macam rugby, tapi bukan rugby. Dia memang, dia panggil football. Ni Fremantle Market ni 1897. Tapi Fremantle Market, barang-barang dia, souvenir ada juga. Tokek dia pun sama, tapi sini mahal sikit. Ni Fremantle Oval. Maka tu merah kan? Yelah, nama tu pun jahat-jahat juga. Bangunan-bangunan ni kan? Dia maintain, dia nak maintain sejarah tu. Itu Sultan Johor datang duduk sini. Di sini? Ha, duduk di ada satu old hotel situ. Lantas dari dia pun di dalam penjara. Prominent hotel. Itu Premier Market tadi lah, belah sini punya. Orang banyak turis ni, datang melepak-lepak ni, minum-minum kopi sini. Ini nama dia Cappuccino Street. Dia buat macam style lah betul lah. Stelis. Halal cafe. Ah, kat situ ada kedai Malaysia, situ Melayu. Ah, bukan Melayu. Ah, macam mamak. Mamak. Tapi halal lah. Tapi kalau nak datang melepak sini kena duduk seminggu, ambil pakej baru boleh. Kita sekejap-sekejap kan. Hop on hop off. Jalan-jalan tengok kan. Apa tu, Isyik Market tu depan sana. Baru start setahun ni. Ini siapa? Ini macam kebab-kebab ni semua halal lah. Ha, ni Frio Souvenir ni. Indon ni duduk lah tadi. Dia punya kedai kan? Tapi dia buka throughout the weekend. Throughout the week. Ini anak dia, yang sana tadi mak. Nanti yang kita pergi ni mak dia. Mak dengan ayah dia.
mental. Mental free. Ni railway station ni kalau nak ke tapi kena turun situ lah daripada Perth. Tapi nak pergi Fremantle Market dia, ni apa Isyik Market tu yang situ. Jauh lah nak pusing. Yang panjang ni dah tu eh. Tu Isyik Market tu kan. Kan jauh nak jalan. Of the university around here, University of Notre Dame, ada lima kan, so satu kat sini. Dia E-shaped market ni, dia gudang, port ni kan, ada A shade, B shade, C shade, ini E. Bas tak boleh masuk lah, jangan jalan kaki. Pagar pun macam bentuk bagi cantik je. Fruit plantation. Ha? Kalau dia keluar sikit. Kojo. Dan sambung kojo balik. Main street. Kenapa perempuan ni? Dia nak parking ke tak? Turn left onto Leonard Street, then turn left onto dia nak parking ke tak? Highway. Okay, dekat here. Dekat tak?